International Culture Festa 2015 yang bertemakan Mystic Rhythm adalah antara usaha USM dalam mempromosikan kepelbagaian budaya negara dunia dalam pembudayaan pengantarabangsaan di kalangan masyarakat kampus. We try to bring the cultures of others and all around the world to the student of USM and also to the staff of USM. We cannot send all the staff or all the students all over the world, but we can bring in all the cultures from all over the world for the student to come and see and watch and to learn. Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Akademik dan Antarabangsa Profesor Datuk Dr. Ahmad Syukri Mustafa Kamal dalam ucapannya, ini adalah sebahagian usaha dan komitmen untuk meningkatkan kefahaman pelbagai budaya dengan melibatkan penyertaan pelajar antarabangsa yang ada di dalam universiti. Pengarah Pejabat Antarabangsa USM Dr. Anis Jani Ali turut menyifatkan program ini telah mencapai kejayaan sesuai dengan hasrat USM untuk meningkatkan bilangan pelajar antarabangsanya.